Bismillahirrahmanirrahim. Ahlan wa sahlan ya Ramadan. Ramadan Karim. Sesungguhnya Ramadan ini disebut sebagai bulan Al-Quran sebagaimana yang diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-186. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim. Sesungguhnya bulan Ramadan, bulan yang di dalamnya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita biasa pada bulan Ramadan dimeriahkan dengan tadarus Al-Quran. Berlomba-lomba untuk mengkhatamkan Al-Quran. Masya Allah, ini suasana yang amat baik dan amat digalakkan. Kita melantunkan lebih daripada 6,000 ayat Al-Quran apabila kita mengkhatamkan sekali Al-Quran. Namun, persoalannya, bagaimana kita menjadikan dia sebagai petunjuk hudan linnas. Al-Quran sebagai petunjuk, jangan kita jadikan ia seperti kita mempunyai peta, kemudian kita hanya membaca dengan fasihnya peta tersebut. Adakah ia akan mampu menjadi petunjuk kepada kita dalam perjalanan? Tentunya kita memerlukan orang yang memahami Al-Quran agar kita dapat menjadikan Al-Quran sebagai hudan linnas. Ayuh, kita kembali mencari redha ilahi dengan memahami petunjuknya. Sesungguhnya Ramadan bulan Al-Quran. Oleh itu, pada kesempatan ini, saya akan memetik 2 ayat daripada firman Allah Subhanahu wa taala agar kita benar-benar menjadikan dia petunjuk kepada kita, iaitu surah Al-Isra ayat yang ke-26 dan ke-27. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ati dzal qurba haqqahu wal miskina wa ibnas sabil wa la tubadzir tabdzira. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu lirabbih kafura. Sidang hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat-ayat ini jelas Allah melarang kita untuk melakukan pembaziran. Sebagaimana As-Sa'di dalam tafsir Ibnu Katsir menyebut, Allah melarang ke arah pemborosan atau pembaziran. Dan malah syaitan setelah dia gagal untuk mengajak kita kepada kebakilan, bila tidak berhasil, dia akan mengajak manusia ke arah pembaziran dan pemborosan. Sesungguhnya, syaitan mengajak perkara yang tercela. Adakah kita mahu tergolong dalam golongan saudara-saudara syaitan? Dalam Ibnu Katsir juga ada menyatakan bahawa apakah yang dimaksudkan dengan pembaziran atau tabzir. Ada 3 yang kata-kata ulama yang akan dipetik pada hari ini. Pertama, menurut Ibnu Mas'ud dan Ibnu Abbas, tabzir atau pembaziran atau pemborosan ini bermaksud membelanjakan harta bukan pada jalan yang benar. Dan yang kedua, Mujahid pula mengatakan, seandainya seseorang membelanjakan seluruh hartanya dengan kebenaran, dalam kebenaran, dia bukanlah termasuk orang yang boros atau membazir. Namun, seandainya seseorang itu membelanjakan 1 mud dengan satu ukuran yang paling kecil pada jalan yang tidak benar, maka dia termasuk dalam golongan orang-orang yang membazir. Manakala Qatadah pula mengungkapkan, tabzir bermaksud membelanjakan harta di jalan maksiat kepada Allah atau membelanjakan harta di jalan yang tidak benar serta membawa kerosakan. Ayuh yang dikasihi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, jangan kita biarkan
diri kita melaksanakan pembaziran pada bulan yang penuh dengan barakah. Pada bulan ketika syaitan itu diikat dan dikurung, ternyata kita telah menghadirkan di rumah-rumah kita saudara-saudara syaitan. Adakah kita suka atau gembira adanya saudara syaitan hadir bersama kita? Tentu sekali ia satu perkara yang amat kita takuti dan hindari. Ibnu Katsir mengungkapkan bahawa syaitan amat ingkar pada nikmatnya yang telah diberikan Allah dan tidak mahu mengerjakan amal kebaikan. Ketika Ramadan itu hadir dengan 1000 kebaikan, ketika kita termotivasi untuk melaksanakan kebaikan, adakah kita ingin menjadi orang yang ingkar kepada Allah? Untuk menjadi orang yang tidak suka kepada kebaikan? Tidak suka kepada ketaatan kepada Allah? Inilah sifat-sifat saudara syaitan yang diungkapkan oleh Allah di dalam surah Al-Isra ayat 26 dan 27. Sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Ayuh, kita bersama-sama. Saya menyeru diri saya dan seluruhnya agar jangan kita mencontohi akhlak yang tercela dengan hanya satu perkara yang dipandang remeh dan kecil oleh sebahagian daripada kita, iaitu pembaziran. Mungkin kita merasakan kita tidak melakukan dosa-dosa besar, namun kita lupa dengan melakukan pembaziran. Sama ada pembaziran masa, pembaziran makanan atau harta, sebenarnya kita tergolong dalam saudara-saudara syaitan. Na'udzubillah min zalik. Semoga Allah jauhkan kita dari menjadi saudara-saudara syaitan. Ayuh semua kita kembali kepada Ramadan, mendapat redha ilahi tanpa pembaziran. Elak pembaziran dan raih keberkatan.